وأشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wabdalus salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, yang saya hormati lagi semuliakan tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajah, yang saya muliakan untuk ketua kampung, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan sebuah rahman dan rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barokah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ianya menjadi bekalan kita di akhirat insyaallah taala. Alhamdulillah. Jadi kita sambung kuliah kita. Saya pun tak tahu sampai mana ni, tak balik ni kan saya pun pening kepala di malam tadi petang saya tengok mana aku nak masuk ni kan. Jadi tak apalah. Nanti insyaAllah yang terbalik itu kita akan perbetulkan kendian. Jadi malam ni kita masuk perkara makruh dalam wudu itu 7 perkara, muka surat 46. InsyaAllah nanti terbalik ni saya akan perbetulkan semula lah. Jadi tujuh hari ini adalah tentang makruh dalam wudu itu 7 perkara dalam kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin. Pertama, memercikkan air daripada kedua tangannya. Memercikkan air dari dua tangannya. Kedua, menamparkan air ke muka dan ke kepala, maknanya dengan kasar lah. Maknanya kita percikkan air tadi daripada dua tangan, kedua tangannya. Percikkan air, mari kita percikkan gitulah. Nanti kita akan kupas benda ni. Ketiga, berkata-kata sewaktu mengambil wuduk. Keempat, melebihi membasuh segala anggota daripada 3 kali. Yang kelima, membanyakkan menumpahkan air sekira-kira lebih daripada hajat, sebab kerana was-was jua. Kerana bagi orang yang was-was itu, syaitan menyukakan dengan mereka itu, dinamakan akan dia walhan. Kena memakai air yang terjemur pada matahari, pada bijana yang menerima tukul ataupun karat, pada negeri panas dan dipakai pada ketika panasnya itu. Ketujuh, memakai air yang sangat panas atau yang sangat sejuk. Itulah yang disebut dalam kitab Bidayatul Hidayah ataupun dalam kitab Hidayatus Salikin. Padahal perkara-perkara makruh itu banyak. Ada lebih kurang 14 perkara makruh. Saya lihat pelbagai kitab, ada kitab I'anatul Talibin. Jadi banyaklah perkara makruh. Jadi kita kupas satu-satu. Pertama disebut, kata Sultanul Aulia, man jaddal wudu'a jaddadallahu imanah. Di situ wuduk lah. Sebab kerana pelajaran kita berkaitan dengan fikih tasawuf, jadi kita lebih kepada cerita-cerita tentang tasawuf.
Siapa yang memperbarui wudu, maka Allah akan memperbarui imannya. Jadi orang yang sentiasa menjaga wudunya itu, insyaallah dia akan bertambahlah kuat imannya. Ya. Kemudian kata Nabi, al-wudu'u alal wudu'i nurun ala nur. Wudu itu memiliki wudu, kemudian dan wudu itu seperti cahaya di atas cahaya. Jadi siapa yang sentiasa berwudu, insyaallah nurun ala nurin, cahaya atas cahaya. Jadi orang-orang ini sentiasa bercahaya bagi orang yang sentiasa berwudu. Sebab wudu itu adalah cahaya, nurnya. Besok di akhirat dilihat orang itu dengan cahaya wajah, tangan dan kakinya, mukanya semua itu kerana sebab wudunya itu, ya. Jadi itu sedikitlah berkaitan dengan mukadimah menjaddal wudu jadallahu imanah. Siapa yang suka perbaharui wudu, maka akan Allah perbarui imannya. Nah, jadi perbanyakkanlah kita sentiasa untuk memperbarui wudu. Dah wudu lagi, ya. Tadi zuhur kita sembahyang belum batal wudu kita sampai asar. Asar pun belum batal, jumpa maghrib. Kita tidak berwudu, tak jadi masalah, ya. Cuma wudu tadi diperbarui, maka Allah perbarui imannya, gitu, ya. Sebab yang lepas sudah bagi tahu, wudu adalah penyambung kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Terputusnya wudu, maka terputuslah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu wudu adalah penyambung kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita buang air besar, buang air kecil, pegang suami isteri ataupun sebagainya lah yang lain, maka itu dianggap pemutus hubungan dengan Allah Ta'ala. Maka sambunglah dengan wudu kembali, ya. Maka kita diperintahkan untuk sentiasa menjaga wudu, sebagaimana Nabi SAW sentiasa dalam keadaan berwudu. Nah, gitu. Bertidur wudu, baca Quran ambil wudu, baca hadis pun ambil wudu, ya. Baca Imam Malik dia baca hadis. Setiap kali dia nak baca hadis, dia mesti berwudu dulu. Gitu, kan. Dia sembahyang 2 rakaat dulu, baru buka hadis Nabi, kerana memuliakan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Kemudian di sini sebut tentang perkara makruh tadi, kita kupas sikit-sikitlah. Pertama di sini disebut, kita walaupun tak susun, saya susun kat sinilah. Berlebih-lebihan menggunakan air, al-israfu fil ma'i. Dalam kitab I'anatul Talibin ini rujukan saya. Perkara makruh tadi berlebih-lebihan dalam menggunakan air, al-israfu fil ma'i. Wa yukrahul israfu bil ma'i walau kana ala nahrin jarin. Dimakruhkan berlebih-lebihan dalam menggunakan air walaupun berwudu di sungai yang mengalir. Kenapa Allah Ta'ala? Kenapa Rasulullah ini membenci orang yang berlebih-lebihan dalam menggunakan air walaupun berwudu di sungai yang mengalir? Kalau ikut logik kita kan, air sungai itu kan airnya banyak. Kalau membazir pun kita kat situ juga airnya, tak kurang pun airnya. Tapi Nabi membenci. Sebab saya lanjutkan, kita maklum makruh ni perkara yang Allah Ta'ala benci. Kenapa ada makruh? Makruh bukanlah haram dan haram bukanlah makruh. Kena faham tu, Makruh ini ada 2 jenis. Pertama makruh tanzih, makruh yang jauh daripada haram. Yang kedua makruh tahrim, makruh yang dekat dengan haram. Makruh adalah satu yang dilarang, haram pun dilarang. Kenapa ada makruh, ada haram? Bergantung kepada dalil. Haram itu dalilnya qat'i. Pengharaman arak dah jelas dalam Quran, kan? Maka arak itu haram. Hamrul maisir, itu maknanya arak dan judi itu haram mutlak, sebab dalilnya qat'i. Benar-benar dalil itu mengatakan daging babi, arak, judi itu adalah haram.
Namun makruh dalilnya tidak qat'i, bergantung kepada takwil. Contohnya Nabi kata, aku tidak menyukai bawang putih, betul. Perkataan tidak suka itu apakah haram? Allah tidak suka orang yang minum arak. Allah tidak suka orang makan daging babi. Begitu kan? Itu larangan juga. Tapi makruh itu dalilnya tidak qat'i, perlu pada takwil. Ya. Sebab itu berhukum dengan hukum Al-Quran dan hadis mestilah bersumberkan pada ulama yang tahu. Ya. Contoh Nabi melarang sembahyang selepas subuh. Selepas waktu subuh Nabi melarang kita sembahyang. Contoh gitu kan. Larangan itu apakah haram? Maka ulama mustahid pun beristihad. Larangan itu bukan larangan haram, namun disebut makruh sahaja, tidak sampai kepada haram. Macam tu. Bila zaman ini orang menghukum Al-Quran dan Sunnah dan hadis itu dengan kepala otak dia sendiri yang berlaku. Sebab itu ulama itu rujukan kita adalah ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Dikata ada yang menghukum haram aja. Nabi tak suka itu haram. Jangan begitu. Karena dilakukan. Bila Nabi tak buat, dia kata bid'ah. Kita buat yang Nabi tak buat, itu bid'ah. Bid'ah itu sesat dalam neraka. Senang betul, ya. Senang betul. Saya belum tadi bergaduh dengan orang Wahabi. Dia kata Al-Asy'ariyah. Asy'ariyah itu sesat. Kan ada Usin G. Dia kata Asy'ariyah ini sesat. Pahaman sesat. Bergaduh aku tadi petang beberapa pasal tadi. Kalau buat kitab lah bergaduh. Dia kata Asy'ariyah itu sesat, menyembah Allah bukan di langit. Aduh, dia kata. Pun cakaplah yang sesat itu Husin ni jaga. Dia ajak saya gaduh pula. Ada satu orang dari sahabat Sufyan satu namanya. Dia kata berani kau kata Asy'ariyah sesat yang dianut oleh seluruh dunia. Saya cakap dengan dia, buka dalam satu kitab ni ada 150 ulama berpahaman Asy'ariyah, termasuk Asy-Syakhrawi. Berani kau kata Asy-Syakhrawi itu sesat. Dia kata Asy'ariyah itu abad ketiga. Abad yang dah disebut abad yang ketiga. Berani kau kata dia sesat. Padahal Wahabi itu baru abad 200 tahun yang lepas saja. Berani ya, saya kata berani kau mengatakan bahawa Asy'ariyah itu sesat yang dianut oleh jumhur ulama. Berani Kau berani kau tanggung dosa nanti Kak Syed. Gaduh lagi. Dia kata tunjukkan kitab. Kau baca kitab Al-Lumah, dia kata baca kitab Al-Lumah. Kitab Al-Lumah karangan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Baca lagi kitab tu habis kan. Jangan baca sikit-sikit, baca habiskan lah. Kitab Al-Lumah ke, aduh, bukan kitab Ummul Barohin ke, atau bukan kitab lah. Susah lah. Sebab itu makruh ataupun haram bergantung kepada ijtihadnya para ulama. Maka makruh itu ada dua jenis, ada makruh tahrim, ada makruh tanzih. Macam tadi sembahyang selepas subuh, Nabi bagi tahu waktu itu datanya tanduk-tanduk setan. Maka para ulama macam dalam kitab Fathul Mutaj, maka jatuh makruh tahrim. Nabi melarang orang yang makan bawang putih masuk dalam masjid. Apakah larangan itu larangan haram? Tidak, larangan makruh tanzih, jauh dari haram. Itu ulama yang baik. Ulama yang tahu menentukan, sebab ulama menghafal ribuan dalil. Jangan kita pula tolak ulama. Siapa kita nak menghukum sesuatu tu dengan kepala otak kita sendiri? Kita bukan imam mujtahid. Kita ni orang awam. Kena perasaan kita ni orang awam. Jangan perasaan kita ni orang termasuk golongan mujtahid.
Pertama dia kata wa yukrahul israfu bil ma' walau kana ala nahrin jahar. Kenapa ni kita dilarang menggunakan air berlebih-lebih walaupun di dalam air yang mengalir? Ikut logik akal kita, ikut logik kita ni, kalau kita membazir air pun waktu itu, apa masalahnya? Sungai. Kita pergi sungai, kita pun ambil wuduk kat situ, air yang mengalir, lebih-lebih gitu. Kalau boleh basuh tangan satu baldi, basuh telinga satu baldi, gitu kan? Telinga tu satu baldi itu tuang dia. Kalau boleh ya. Basuh kepala ni tempajan mah, diangkat kepala je. Kalau ikut logik kita, kenapa? Pertama kerana ini adalah melibatkan soal hati. Hati ni, maknanya Allah Ta'ala ni tidak suka kepada ghaflah. Kita ni kalau ambil wuduk berlebih-lebihan, pertama akan hilang khusyuk. Hilang khusyuk. Keduanya kita ni, hati kita ni jahat. Kita akan lebih kepada membazir, lebih kepada pembaziran, suka kepada pembaziran, suka. Jadi bila kita ambil wuduk walaupun di air yang tenang, air yang mengalir, kena ambil sebagaimana diperintahkan, supaya menjaga hati kita ini bersih. Bukan masalah air tu, bukan, ini masalah hati. Hati kita ada sifat lalai. Jadi Nabi mengajar kita supaya hati kita sentiasa tawaduk, supaya hati kita tidak ada perasaan membazir. Itu dalam tasawuf. Jadi indahnya tasawuf, kita belajar tasawuf, ya. Kalau ikut fiqh gitu je lah. Kalau ikut tasawuf, membazir itu kawan setan. Ya. Jadi bila kita membasuh lebih-lebih, ya, gitu kan, pun air yang banyak sehingga sangat nampaklah kemaruknya tu. Membazir itu kan menjadi akhlak kita dengan Allah waktu kita ambil wudu tu tak ada. Ini soal akhlak, soal adab. Ya, soal akhlak kita waktu ambil wudu bagaimana? Tak baik. Kenapa tak baiknya? Jadi sebab itu Nabi melarang kita mengambil wuduk berlebih-lebih walaupun di air yang mengalir. Soal adab. Bila kita mengambil dengan tertib, dengan air yang sedikit walaupun air yang banyak, berarti kita ni ada adab dengan Allah Ta'ala, ada adab dengan sunnah Nabi SAW. Ini ibadah. Bila berkaitan dengan ibadah, masa perbuatan kita mesti dengan keadaan yang tanpa ada sifat lalai. Lalai ni kita. Macam kita buka paip kuat-kuat kan. Kita lalai. Kita tak fikir ke kalau kita ambil wuduk di masjid tu bil api naik, ya. Bazir, ya. Kena pula contoh zaman musim-musim nak kemarau kan, kita gunakan air yang berlebihan, nanti habis pula, cepat pula air mengering kan. Walaupun setitik dua titik pun, kita perlukan air. Sebab itu kesimpulannya berkaitan dengan apa? Supaya hati ini sentiasa beradab dengan Allah Ta'ala, tak membazir, tak boros. Itu semua menghilangkan sifat-sifat itu, ya. Sebab wudu ini membersihkan jiwa. Tujuan wudu adalah membersihkan hati dan juga jasmani, ya. Kemudian kurang dari 3 kali, makruh lah. An-naqsu anil salasi. Dalam Fathul Mu'in dikata an-naqsu anil salasi, yaitu makruh membasuh kurang daripada 3 kali jika ia tahu. Wa yukrahu naqsu anil salasi ma'al ilmi bih. Dan membasuh kurang 3 kali. Ataupun yang ketiga, az-ziyadatu ala salasi, membasuh lebih dari 3 kali. Kenapa makruh kurang? Kenapa makruh lebih? Gitu kan. Kalau tuan-tuan kita tasawuf, tentu kitab lama lah. Kenapa kita disuruh berwuduk 3 kali? Kalau kita ambil wuduk, tangan ni kan, yang wajib sekali. Kalau kita ambil wuduk, kita ambil wuduk, tuang kat sini, ambil air, tuang kat sini. Kali kedua, tuang kat sini pula. Kali ketiga, tuang kat sini. Itu kira berapa kali? Itu kira sekali. Betul tak?
Kita ambil wudu, tangan ni kita bagikan 3. Mula-mula ambil wudu, basuh sini. Ambil wudu lagi, basuh sini. Wudu lagi sekali basuh sini. Maka sempurnalah satu tangan ni sampai siku. Itu dikira 1 kali. Paham ya? Yang masuk lebih-lebih ni lebih 3 kali, 4 kali, 5 kali, ataupun kurang dari 3 kali. 3 kali itu adalah konsep sebagai lambang. Pertama kita faham bahawa wudu adalah taubatnya jasmani. Taubatnya tangan ini dengan diwudukan. Maka wuduknya tangan itu adalah taubat. Taubatnya tangan. Bila kita taubat anggota badan, akan ada taubat dalam hati. Begitu kan? Jadi maksud 3 kali itu apa? Adalah yang pertama sebagai lambang taubatnya dosa-dosa kecil. Yang kedua sebagai lambang taubatnya dosa-dosa besar. Yang ketiga taubatnya hati. Begitu. Sebab itu dibuat 3 kali. Bila 3 kali dibuat, sempurnalah segala taubatnya tadi. Gitu. Itu dah kata tasawuf. Maksud 3 kali itu apa? Mencuci 3 dosa itu. Pertama dosa kecil, kedua dosa besar, ketiga dosanya rohani. Sempurnalah 3. Kalau kurang 3, maka kuranglah asas taubat di 3. Kalau lebih-lebih jadi membazir. Kan gitu. Sebab itu dibuat 3. Kurang, tidak sempurna tadi 3 taubat. Itu dalam tasawuf. Sebab itu sunnah. Kemudian kenapa 3? Taubat ini diperintahkan untuk berulang-ulang. Kenapa 3 kali? Basuh 3 kali sebagai taubat. Ingat, tangan ini zahirnya adalah taubatnya pada jasmani. Taubatnya anggota adalah dengan wudu. Maka 3 kali itu sebagai lambang berulang-ulang mengerjakan taubat. Disuruh taubat berulang-ulang. Allah suka pada yang bersih dan juga orang yang bertaubat. Tawabin wa mutatahhirin. Allah suka pada yang bertaubat dan suka pada yang bersih. Kemudian kenapa 3? Sebab pertama membersihkan segala kotoran pada fikihnya. Kedua, bersihlah setelah itu dengan sebab hilang kotoran. Yang ketiga, mendatangkan cahaya. 3 maksud pada ulama fikih. Bila kita tahu kita ini tadi, bila kita tidak berwudu, kena faham dalam kajian sains, setiap milimeter tubuh kita didatangi oleh virus ataupun bakteria. Ada yang jahat, ada yang baik. Melekat setiap tubuh kita ini dianggarkan 1 milimeter lebih kurang 100,000 makhluk yang disebut virus tadi ataupun bakteria. Maka bahasa pertama tadi membersihkan tadi itu. Membersihkan bakteria yang melekat dalam anggota tubuh kita tadi. Gitulah. Kali kedua, nampaklah kebersihan hilang tadi tu. Yang ketiga, maka bertambahlah cahayanya. Itu kata dalam pandangan tasawuf. Itu disuruh basuh 3 kali, jangan kurang 3 kali. Kemudian kenapa 3 kali? Mengikut sunnah Nabi SAW, menjaga kesempurnaan sunnah. 3 kali adalah bilangan yang Nabi istiqomahkan. Simbol kesempurnaan, keseimbangan itu Nabi. Bermakna kita ni menyempurnakan sunnah Nabi. Nabi kata 3 lah kita buat. Sebagai itibak pada Nabi. Itibak kita dengan Rasul, ikut Rasulullah SAW.
Mengurangkan menunjukkan kurangnya perhatian terhadap ittiba. Kurang daripada 3, berarti kita kurang apa? Kurang perhatian terhadap contoh yang Nabi buat tadi. Gitu kan? Ini sunnah Rasul 3. Walaupun kita payah tanya, kita sahut pun tak payah. Ini sunnah Nabi. Nabi kata 3 lah kita buat. Sampai banyak cincok. Gitu kan? Nabi kata 3. Gitu. Walaupun boleh baca satu pun boleh, tak masalah. Pertama, membersihkan anggota dengan lebih sempurna. Basuh pertama, menghilangkan kotoran zahir. Basuhan kedua, menyempurnakan kebersihan. Yang ketiga, menyempurnakan cahaya nurul wudu. Nah, ini kata dalam fikih. Pertama, hilangkan kotoran zahir, sudah sempurna kebersihannya. Yang melekat tadi dah bersih dah. Maka yang kedua tu menyempurnakan kebersihan zahir tadi, bersihlah terus. Yang ketiga, sempurnalah cahayanya. Gitu ya. Maka jika hanya sekali atau 2 kali kebersihan belum tercapai lah. Gitu kan ya. Memang sebabnya 3 kali kita lebih rasa selesa kalau kita berulang-ulang. Macam kita kencing kan, cebok 3 kali siraman, kan lebih kita rasa selesa, rasa senang, rasa yakin dengan kebersihan macam tu lah. Seterusnya, kenapa suruh 3 kali sebagai cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada Nabi, kita ikut sunnah dia lah. Ya. Kemudian yang keberapa ni? Kemudian dalam pandangan sufi pula dikata di dalam kitab I'anah, bukanlah kitab I'anah taubat lahiriah, membersihkan diri dari dosa zahir. Kemudian taubat qalbiyah, bersih dari sifat tercela. Taubat ruhiyah, dari menghadirkan diri di hadapan Allah SWT. Itu contohlah kenapa dibasuh 3 kali ya. Maka kita dilarang menguranginya. Tetaplah 3, karena kita nak cepat sekali je. Kadang-kadang lah nak cepat punya pasal sekali je. Janji letak air dah tuan budak-budak lah ni kan. Jadi basuh 1, 2 nampak basah, selesailah masalah tu aja. Maka mengurangi, kata Ibnu Ghazali, man iktasara ala aqli sunnah mal qudrati ala itmamiha taqad asasa al adab ma'allahi ta'ala. Barang siapa yang mencukupkan diri dengan yang paling minimum jadi sunnah, padahal dia mampu menyempurnakannya, maka dia telah buruk adab terhadap Allah Ta'ala. Dan kalau kita ini mengurangi itu, kita buruk adab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikata lagi, setiap basuhan wudu menambah nur cahaya pada anggota wudu. Tablugul hilyatu minal mu'min haitsu yablughul wudu. Perhiasan cahaya orang mukmin pada hari kiamat akan sampai sejauh mana wudunya. Jadi menambahlah nur tubuhnya tadi. Yang keempat, berbicara tanpa hajat ketika berwudu. Ini makruh. Al-kalamu fil wudu'i bi ghairi hajatin. Bagaimana dalam kitab Majmu' Syarah Muhazzab. Bercakap tanpa hajat ketika wudu. Mana ketika berwudu jangan bercakaplah. Sebab ini adab juga. Adab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita jadi lalai nanti. Ada kadang-kadang kita tengah berwudu, kawan ajak bual kan gitu. Kapari kang paras, ambil wudu. Maka kita tengok dia tengah berwudu, kita diam dulu lah, gitu ya. Kemudian yaqra'ul kalamu fil wudu illa lihajat. Dalam wudu hati dan lidah mesti diam. Makruh bercakap ketika wudu kecuali ada hajat. Kadang-kadang kita ambil wudu wajib bercakap. Kadang-kadang kalau ada hajat dipersilakan. Tengah ambil wudu, kita nampak orang tua tu ada lubang kat tepi tu, takut dia jatuh, kita kena cakap. Wah, ada lubang tu, kena cakap. Itu kadang wajib kita cakap.
Ataupun kita tengah ambil wuduk, kita lihat ada orang melintas, ada kereta laju, kita menjerit, itu wajib. Mencegah, selamatkan nyawa, itu wajib. Tapi kalau tak ada hajat, tidak payah. Kalau setakat ngobrol, tak payahlah. Makruh lah. Dalam wuduk, hati dan lidah harus diam dan dari dunia. Maknanya kita tengah wuduk, diam, lidah, hati diam dengan dunia. Itu tak boleh. Dilarang kita bercakap ketika wuduk. Sebab ini cerita akhirat. Sebab wuduk ini cerita akhirat. Dan dia pun wuduk ini tandanya sampai akhirat besok. Dengan cahaya yang terang kan. Besok di akhirat ada banyak tanda. Orang tukang azan dalam banyak-banyak di padang mahsyar tu, tukang azan lehernya panjang-panjang. Itu tandanya itu tukang azan kan. Orang Islam itu berkumpul dengan orang kafir besok di akhirat ini dekat padang mahsyar, berkumpul manusia seluruhnya itu. Sama ada yang kafir maupun yang bukan Islam. Yang bukan Islam atau yang Islam, ataupun kafir dengan yang Islam ni bercampur baur, yang mana munafik campur semua. Tandanya itu dengan cahaya wudu. Jadi Rasulullah nak kenal umatnya tadi dengan melihat tanda wudu tadi. Sebab itu umur-umur macam kita ni dah kenalah sentiasa mengekali wudu. Ambil wudu, batal ambil lagi. Jangan sampai terputus wudu. Anggaplah terputus wudu, terputuslah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala kan. Saya pun tengah cuba sentiasa ada wudu. Tadi ambil wudu, bual-bual dengan rumah, kena pula tangan. Sabar ajalah, lama aku dah wuduk lah, gitulah. Ambil lagi. Cuit lagi, ambil lagi. Cuit lagi, ambil lagi. Tak apalah, ujian. Sebab wudu ini tiga kali adalah sebagai lambang supaya kita sentiasa dalam keadaan sabar. Wudu tiga kali itu sebagian ulama sufi kata wudu adalah tanda-tanda untuk kita sentiasa bersifat sabar dan tenang. Gitu. Kalau kita tak sabar, tak tenang, kita jarang ambil wudu. Gitu, tenang ajalah. Maka berbicara itu sia-sia mengganggu kehadiran hati. Sebab itu disuruh berwuduk, baca doa kan, tangan baca apa, muka baca apa kan. Tuan-tuan boleh tengok sendiri dalam kitab tulang yang lepas ni dah cerita kan. Boleh. Mana setiap wuduk kita bacakan doa ni. Tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu. Yang kelima, al-ajalatu fil wuduk, membasuh muka atau anggota secara kasar, tergesa-gesa, laju, tergesa-gesa ataupun kasar. Begitu kan. Jadi orang dia wuduk macam-macam kan, kasar dia. Nepuk muka dia pun dengan kasar. Tak. Dia wuduk ini dengan tenang, satu. Walaupun dia mungkin nak cepat, tapi dia tenang. Ada orang berwuduk dia lambat tu. Ada yang dia wuduk cepat tapi sempurna. Dia tenang juga. Ini yang kasar ni, tergesa-gesa sangat. Maksudkan tergesa-gesa ni tak cukup bilang aja, satu je. Ada tak sempurna. Gitu Wa alam anal wudu nurun fahdar an tudfi'ahu bil ajrati aw af'afatul qalb. Ketahui bahawa wudu itu cahaya, maka hati-hatilah agar engkau tidak memadamkannya dengan tergesa-gesa atau lalai hati. Wudu itu adalah cahaya. Tenang aja di wudu. Jangan kita ni kalang kabut sangat. Wudu dengan rasa tenang. Kemudian membasuh anggota secara terbalik, tidak tertib, maknanya membasuh tak tertib, ataupun dia basuh kiri dulu baru kanan, tertiblah. Kenapa kita dilarang membasuh wudu kiri dulu baru kanan? Kenapa tak kanan dulu kiri baru kiri? Ada yang ambil wudu dah sempurna pun, ambil kanan satu, kiri satu. Kanan satu, kiri satu.
kanan satu, kiri satu, boleh, tak masalah, boleh, tak salah pun. Cuba kajian tasawuf, kita kena mulakan yang kanan dulu. Maknanya apa? Kita kena mengawali yang mulia dulu, meninggalkan yang tak mulia. Kita kena buat perkara dulukan yang mulia. Dengan orang tua kita di majlis, utamakan yang lebih mulia dulu, gitu. Di rumah kita muliakan yang mulia dulu, gitu. Bila kita sentiasa menggunakan yang kanan, kita bermakna kita suka buat benda yang mulia dulu, tak suka benda yang tak mulia, begitu kan. Kiri ni ibaratnya seperti benda yang tak baik, kanan adalah kemuliaan. Maka dalam tasawuf disuruh kita muliakan dengan kemuliaan. Kanan melambangkan hal-hal mulia. Bila kita faham dengan wudu, hati kita suka berkemuliaan. Bila gunakan tangan kanan, kita tahu ini benda mulia. Tangan adalah hal mulia. Nanti kita akan sentiasa memuliakan orang lain. Itu tujuan wudu. Bila kita sudah berwudu, faham di tangan kanan dulu. Kenapa kanan dulu? Kanan adalah lambang kemuliaan, kekuatan dan cahaya. Itu kan dalam tasawuf. Jadi kita sentiasa memuliakan. Kita akan buat benda-benda mulia. Gitu. Kita akan muliakan orang lain. Gitu ini contohlah kan. Lepas tu orang-orang yang sentiasa berwudu, sentiasa sembahyang, jiwanya mulia. Zaman sekarang ini anak-anak kita, dia tak muliakan kita kadang-kadang. Dengan cikgu pun dia tak muliakan, dengan mak bapak dia pun tak muliakan. Kenapa? Tengok sembahyang tak sembahyang, sempurna tak wuduknya. Sebab tak sempurna wuduk, tidak sempurna kemuliaannya. Begitu kan? Lepas tu anak-anak kita disuruh diajar wuduk dengan betul, supaya dia berjiwa mulia dan akan buat benda-benda mulia. Kemudian dia akan memuliakan orang lain. Tujuan wuduk itu besar. Wuduk ni bukan benda kecil. Tidak sah wuduk, tak sah sembahyang. Walaupun sembahyang tadi khusyuknya bukan main, sampai dijetik pun tak perasan, tapi wuduknya rosak sembahyang. Itu kelebihan wuduk, kedahsyatan wuduk ni. Mana wuduk tak sah, sembahyangnya pun habis rosak. Walaupun 10 tahun dia bersembahyang, berwuduknya rosak, 10 tahun lah tidak diterima amal tadi. Itu bahaya wuduk, kalau tak sempurna. Jadi dikatakan sini, kanan melambangkan kemuliaan, kekuatan dan cahaya. Nah, ini kata dalam kitab apa ni? Kitab apa saya lupa ni. Dalam syarah kitab Ihya Ulumuddin. Maknanya kat sini nak bagi tahu kemuliaan kanan. Apa saja mula dengan kanan. Anak kita dia mungkin dia lebih kuat kiri kan. Buat kerja kiri semua. Anak saya seorang anak sulung. Dia memang kuat kiri. Kerja memang kuat kiri lah. Tapi satu saya kata, makan mesti tangan kanan. Dia kuat kiri, nulis kiri, tapi makan mesti tangan kanan. Kalau dia ambil kiri, saya marah. Jangan makan tangan kanan, ambil barang tangan kanan. Gitu Kerja kuatan kiri, nulis biasa kiri, tapi makan mesti wajib dengan tangan kanan. Kemudian itu yang keberapa ni? Popular. Hari ini belajar makruh aja, tak sembarang. Saya pun kena balik cepat hari ni lah. Ada hal sikit lah. Dia kata man ibtida biyamini fit taharati faqad atamassanah wa ahsanul adabi ma'allah. Barang siapa memulai dari kanan dalam penyucian, maka yang menyempurnakan sunnah dan memperindah adab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itu tasawuf, Barang siapa yang mulai dengan kanan, sempurnalah sunnah Nabi dan memperindah adab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kananlah.
Kita rasa macam berni macam ringan aja, tak ada masalah pun. Tapi soal adab kan, adab sekarang ni memang ketirisan ataupun krisis adab. Mana-manalah di sekolah, ya Allah, budak-budak sekarang ni lah di sekolah. Bila tengok budak-budak macam ni tak sabar nak bingkit. Kan masalah kita bimbang. Macam saya dah 32 tahun jadi cikgu ni, tak sama macam budak dulu yang zaman sekarang inilah. Kerana apabila rotan tak boleh, marah tak boleh, semua tak boleh. Nak buat apa budak ni? Bila kita berotan, kata ustaz digarang sangat. Daripada dia tak tahu sekolah dia macam mana kan. Sekarang ni tuan-tuan, dulu budak-budak dulu sekolah 12 tahun ni Pangkalan Raja, saya 8 tahun lama. Saya tak jumpa budak 12 tahun main lari-lari. Lari sana, lari sini. Saya tak jumpa. Sekarang ni tuan-tuan, 12 tahun macam budak tadikau. Iya. Pangkalan Raja saya 8 tahun lama ngajar. Budak keluar jadi bagus-bagus. Mungkin zaman waktu itulah tak disama dengan zaman ini. Zaman inilah, zaman kebelakangan ni 5 tahun kebelakang ni lah. Iya. Sekarang 12 tahun macam budak tadika, lari sana, lari sini, aduh, adab. Tuan-tuan nak kita tahu krisis adab. Sebab itu anak-anak ini kena ajar adab, macam kita tahu akhlakul banin, akhlakul banat, belajar punya. Adab duduk, adab jalan, kena diterangkanlah. Saya kalau habis kita ni nak ajar adab je lah ingat. Iya lah, susah hati sekarang ni tuan-tuan. Kita kena ajar adab dengan anak-anak kita lah. Walaupun dia mungkin tidak beradab, cakap aja. Saya kalau rumah cakap je. Beradab dengan ibu, beradab dengan ayah. Dia cakap jerit dengan mak dia, itu ibu. Itu ibu kau. Ingat tu. Kalau bapak cakap itu ibu kau, ingat tu. Itu ibu kau, ingat tu. Apa tu? Tuan-tuan tidak mendulukan kanan, takhirul yamin anil yasar. Inilah yang tujuan tidak mendulukan kanan. Maka dia jadi makruh lah. Kemudian nombor 8, wa yukrahu wudu fi mawdi'il qadirin ila lihajat. Makruh berwudu di tempat kotor kecuali jika ada keperluan. Itu makruh lah hukumnya kalau kita berwudu tempat-tempat kotor. Macam kita di rumah, tandas kita kan campur dengan bilik air kan, bilik mandi. Macam mana? Itu pasal ada hajat, tak boleh buat apa. Maka kita kena berhati-hatilah berwuduk ketika itu. Takut nanti percikan najis tadi ada pada kita lah. Yang ke-9, mengeringkan air wuduk tanpa hajat. Ini pun ada sebagian ulama memakruhkannya. Macam dalam kitab Tuhfatul Muhtaj. Wa yukrahu tanshiful a'dha ba'dal wudu' li ghairi udhrin. Tapi dalam kitab fiqh semua tidak memakruhkan pun. Namun sebagian ulama tasawuf ni memakruhkannya, makruh mengeringkan air wuduk tanpa sebab. Kenapa dia kata? Sebab air wuduk mengandungi keberkahan. Sebab itu tuan-tuan, kalau ingat kata guru saya dulu, anak-anak kita ni kalau adabnya kurang baik, kita wuduk tu kali pertama tu, wuduk pertama tadi, air wuduk tadi tu ambil supaya barakah bagi anak-anak tu nyicipi air tu. Tahu air wuduk air pertama tu, tapi yang berani buat. Aku belum pernah buat lagi ya. Tapi ini guru saya pernah cakap. Mana air wuduk itu basuh muka, tapi muka, bukan tangan, bukan. Muka saja. Muka ni air wuduk yang jatuh itu ada bagi dia minum, nyicipi sikit lah, ataupun campur dengan air lain. Itu barokahnya tuan-tuan, barokah. Nanti hati anaknya bercahaya. Belum buat lagi tadi. Tapi basuhan wajahnya saja. Gitu.
basuhan wajahnya saja, bukan tangan, bukan kaki. Ini ambilkan kaki pula. Yang muka saja. Dikatakan apa? Dikatakan bahawa air wuduk membawa keberkahan, cahaya nur, maka biarkan yang menitis sedikit adalah bentuk keberkahan. Jadi kadang-kadang kita ambil wuduk kan mengalirkan gatal. Kan? Lepas tu ulama-ulama fiqah kata bab fiqah lah, tak apa-apa pun. Tapi wuduk dah lah kan, bersihkanlah kita lap apa. Tapi dalam tasawuf ada keberkahan, maka sebagian ulama tasawuf tadi tidak membenarkannya. Yang ke-10 tidak beda. Wa yukrahu ay wadi'ahu ghairuhu min ghairi uzrin. Tidak disukai makruh berwuduk dibantu oleh orang lain tanpa ada alasan. Ada tak orang membutuhkan kita ambil wuduk? Kalau tak ada alasan tak boleh lah. Ingat belum pernah orang buat, mungkin ada juga. Sebab wuduk ini adalah urusan pribadi, maka kita buat sendirilah. Ke orang lain pula buat. Kecuali dia orang kaya, dia nak jadi macam raja, habis kena wuduk, itu menunjukkan kebesaran, menunjukkan kehebatan, itu salah lah, makruh lah. Kemudian yang terakhir kemudian menepuk atau menyapu rambut secara berlebih-lebihan tadilah, maknanya menepuk lebih menepuk itu kan, itu salah. Yang ke-12 ketawa bergurau dan juga bermain ketika wuduk. Sebab wuduk ini adalah konsentrasi beribadah, maka dilaranglah kita ketawa bergurau. Nanti hilanglah konsentrasi kita dengan Allah Ta'ala dengan wuduk tadi. Ke-13 wuduk sambil berdiri pun dilarang. Tapi pahitnya tinggi macam mana? Ya. Nah, itu pasal tak ada, tanpa keperluan lah memang dah dibuat pahit tu tinggi. Atas itu yang berdiri lah. Namun makruh kalau tak ada keperluan dah, maka kita kena membobokkan badan lah, merendah, duduk lebih baik. Macam dalam kitab fikih sunnah kata, jika ada tempat duduk maka duduk lebih afdal lah. Yang ke-14 menampar atau menyentuh anggota wuduk dengan kuat setelah wuduk. Menyentuh dengan wuduk, menampar ni tak faham ni. Saya pun dekat kajian apa menampar ni kan. Nanti kita mungkin lepak tangan tu dengan kasar katnya lah. Mana dengan kasar lah gitu. Maka kita dilarang untuk kita ini wuduk dalam keadaan kita ni kasar. Maka cukuplah wuduk tadi dengan lemah lembut. Itulah makruhnya cara kita berwuduk. Jadi yang penting wuduk ini buat 3 kali sebagai menyuci zahir dan batinnya, dosa besar dan dosa kecilnya, sebagai lambang ajalah. Setelah itu buatlah 3 kali dengan sempurna, dengan tenang, dengan tenteram, bukan dengan kekasaran. Sebab kita wuduk ini adalah ibadah menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja untuk malam ini insyaallah taala. Dalam bab makruh. Sebab sebenarnya yang saya nak bincang banyak sini bukanlah masalah fikih ni, masalah adab-adabnya yang lain nanti. Itu yang saya nak tekankan sini saja-saja yang dalam kitab ni. Saya lebih suka melihat amalan-amalan ataupun ada adab yang lebih penting. Fikih ni tak ada masalah. Itu saja malam ini insyaallah taala. Kita ayat tasbih kifarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah bihamdihi asyhadu an la ilaha illallah wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Illal ladzina salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.